TV KPM. Kafika, jom kita makan apa? Jom cikgu. Pemandangan yang indah, langit yang biru. Wah, seronoknya. Jom kita nyanyi dulu. Okey, jom. 5 biji epal, mari kita kira. Makan 1 biji, tinggallah 4. 4 biji epal, mari kita kira. Makan 1 biji, tinggallah 3. Sedaplah. Jom kita makan lagi apa? Nak lagi 1, cikgu? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton rancangan Dedek TV KPM bagi slot prasekolah. Dan hari ini mata pelajaran kita, mesti murid-murid semua dah teka kan? Matematik awal bersama guru kita yang anda sedang telah pun melihat profil beliau, iaitu Cikgu Wani. Cikgu, apa khabar? Sihat, Kak Fika. Hai murid-murid. Hai semua dan baiklah. Sebelum kita mulakan, kita juga ada jurubahasa isyarat di studio ini. Sekarang ini bersama kita ialah Cikgu Aida Hafiziana Muhammad Sobri dari SK Pendidikan Khas Ipoh, Cemor, Perak. Wah, Cikgu jauh merantau ya, Cikgu. Sihat? Okey, terbaik. Baiklah, Cikgu. Sebentar tadi kita nyanyikan lagu, sedikit lagu kan? Seronok. Tapi apa kaitan biji apple yang saya makan sedap tadi tu dengan mata pelajaran kita dan tajuk kita pada hari ini, Cikgu? Okey, hari ini Kak Fika, hari ini murid-murid, kita tadi nyanyi lagu daripada 5 biji. Aha. Bila kita makan, dia jadi kurang. Jadi hari ini kita nak belajar operasi tolak. Operasi tolak. Ya. Macam mana rupa tolak tu eh? Okey, sebelum kita selalu dengar operasi tolak, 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 tapi kita kena kenal dulu macam mana simbol tolak. Cikgu percaya murid-murid kat rumah mesti dah kenal juga simbol tolak. Tapi kita kena kena pasti betul-betul. Jangan nanti kita tambah dah jadi operasi lain. Jadi kita kena kenal dulu bagaimana simbol tolak dan juga Kak Fika, simbol sama dengan. Sama dengan? Sebab dua tu berbeza. Simbol tolak dengan simbol sama dengan. Okey, simbol tolak ni berbentuk berbentuk macam ni. Dekat depan cikgu ni ada. Oh, di situ. Di situ pun ada berbentuk satu garis melintang. Itu ialah simbol tolak. Apa pula simbol, bagaimana pula simbol sama dengan? Macam mana ya? Macam mana ya, tadi cikgu? Kalau tolak, Kak Fika, ada satu saja garisan yang melintang. Kalau simbol sama dengan, ada dua. Oh, macam ni ke cikgu? Betul. Macam kad yang dekat dengan Kak Fika tu ada dua simbol garis melintang, itu sama dengan. Dan dua ni fungsi dia berbeza tau, Kak Fika. Garis melintang simbol tolak adalah operasi yang perlu kita buat ialah tolak ialah kurang. Kurang. Mencari baki. Kalau sama dengan tu jawapan. Setiap kali ada jumpa sama dengan ni perlu mencari jawapan. Tak kira lah simbol apa pun, dia kena mencari jawapan, Kak Fika. Baiklah, cikgu. Jadi sebentar tadi yang kita kira 5, lepas tu bagi kurang sampai tinggal berapa tadi? 3 je. Betul. Bila itu makan, dia jadi kurang. Jadi sama dengan tu ialah hasilnya, cikgu. Sama dengan kita cari jawapan. Jawapan dia. Baiklah, cikgu. Wah, seronoknya Kak Syafiqah nak belajar. Pasti banyak lagi aktiviti yang kita nak buat selepas ini. Jadi, murid-murid, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini di slot prasekolah di TV KPM. Thank you.
Sidik TV KPM. Hai murid-murid semua. Ha, jom kita masuk ke kelas di slot prasekolah dan hari ini kita belajar matematik awal. Ha, Kak Syafiqah sekarang ini bersama cikgu matematik kita iaitu Cikgu Wani dan pada segmen kali ini sudah pun murid-murid tahu mengenai simbol untuk tolak dan juga sama dengan. Jadi untuk segmen kali ini jom kita tolak cikgu. Betul, jom kita tolak. Tadi kita dah kenal simbol kan Kak Fika kan? Yeah. Sekarang ni kita nak belajar macam mana kita nak menyelesaikan operasi tolak dan hari ini Cikgu Wan nak kongsikan dengan murid-murid selain kita guna pembilang jari, kita guna ada orang dia suka guna objek, bawa objek kan? Betul. Cikgu Wan ini juga nak memperkenalkan murid dan juga rakan-rakan guru, ibu bapa, kad jom kita tolak ni dengan kad gerak baki. Okey, jadi ada satu ni dia Cikgu Wan ini bawa dan Cikgu Wan ini juga ada bawa untuk Kak Fika juga. Kad gerak baki. Ha, okey. Cuba Kak Fika tengok. Ada berapa nombor yang ada pada kad gerak baki ni? Ha. Ada 1, 2, 3 sehinggalah nombor 18. Sebab apa cikgu letak nombor 1 hingga 18? Kita belajar dulu dalam lingkungan 1 hingga 18 untuk menyelesaikan operasi tolak. Baiklah cikgu. Mesti Kak Fika tertanya-tanya. Yang ini apa? Macam mana nak guna dia kan? Okey. Kita dah ada nombor 1, 2 hinggalah nombor 18. Jadi kita mestilah nak ada soalan. Okey. Bagaimana cara nak menggunakan dia Kak Fika? Okey, cikgu Wani akan tunjukkan soalan. Contoh berapa soalan? Okey. Soalan yang pertama, 10 tolak 5. Apa dia Kak Fika? 10 tolak 5. Ha, macam mana kita nak gunakan kad gerak baki ni? Okey. Kalau Kak Fika tengok kita ada satu kad ni dan kita ada anak panah pengepit, okey, yang telah diletakkan atas pengepit ni. Anak panah. Kak Fika juga ada kan, ada anak panah. Kenapa pentingnya anak panah? Bila operasi tolak, kita kena berundur. Kita kena berundur ke belakang. Jadi cikgu nak membantu supaya kita murid-murid tak silap, cikgu letak anak panahnya ke arah kanan. Jadi kita tengok soalan yang pertama tadi 10. Jadi letakkan pada nombor 10. Okey, jom letakkan kita cabut nombor 10. Kita kepitkan pada nombor 10. Okey, dapat cikgu? Okey. 10 tolak 5. Okey, undur 5. Jadi kita kena sebelum tahu murid-murid. Lepas sebelum nombor 10. 9. 9. Gerak 5 kah? 9 1, 8 2. 7, 6, 5. 5. Jadi kita kepitkan pada jawapan. Kita lekatkan pada jawapan. Jadi berapa jawapan dia mula-mula dekat rumah? Jawapan dia 5. Mudah tak Kak Fika? Mudah sangat. Mudah untuk murid-murid kan. Selain murid buat teknik calik, guna pembilang, gunakan kad ni pun cepat juga. Jom kita buat nombor 2. Okey. 7 tolak 4. Jom kita buat Kak Fika. Mula-mula kita kena lekatkan pada nombor 7. 7. Kenapa kita kena lekatkan pada nombor 7? Kerana soalan nombor besarnya, angka yang besar ialah nombor 7. Letak pada nombor 7. Tolak 2. Maknanya tolak kita 2. Akan undur 2 kali. 7, 6, 5. Di 5 jugalah. 2 kali je saya gerak. Kalau murid-murid gerak lebih-lebih, pasti jawapan kita akan salah. Betul. Jadi kita kena tengok nombor gerak tu. Itulah kita panggil dekat gerak baki. Tengok betul-betul gerak tu 2 kali. Barulah kita akan dapat baki. Kak Fika, nombor 3. 8 tolak 3. Okey, saya cuba ya cikgu. Okey, cuba Kak Fika. Jom murid-murid kita sama-sama cuba. 8. Gerak saya gerakkan 3 kali. 1, 2, 3. Ya, Kak Fika gerak arah yang betul. Ke kiri dan nombornya ialah nombor sebelum nombor yang kita lekat pada soal. Dan jawapannya berapa? 5. Betul. Cikgu, dan kita perlu ingat di sini ya murid-murid, kalau gerakkan, bila bergerak tu baru kira berapa bilangan gerakkan. Ya. Kalau tak gerak kat sini jangan kira lagi. Jangan kira. Kena sabar. Ya. Jadi nombor 4, 5 tolak 2. Okey, letak kat nombor 5. Gerakkan ke belakang angka tu 2 kali ke kiri. 1, 2. Inilah jawapannya. Jawapannya
3. Dapat tak murid-murid? Kan senang. Betul. Kan? Kan. Murid-murid pun senang kan. Kadang-kadang ada murid kan kalau kata 8 dia ambil pensel warna 8. Ha. Satu. Lepas tu nak kira yang nombor 2 dah tak cukup pensel warna dah. Betul. Kadang-kadang pensel warna pun hilang. Jadi kita boleh gunakan kaedah yang ini, teknik yang ini untuk bantu murid-murid juga nak cepat dapat jawapan. Yang terakhir. Ha. Okay. 6 tolak 1. Ha. Jom. Okay. 6 murid-murid. Sama-sama kita tolak cuba. 1. Okay. Letakkan dulu pada nombor 6. Aha, sudah. Okey, kemudian kita akan gerakkan nombor sebelum nombor 6. 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Wah, jawapannya 1. Tapi betul kan cikgu, sebenarnya soalan kita tadi 6 tolak 1 cikgu. Kenapa Kak Fika ni pandai sangat? Cikgu Wani yang sebab saya tahu cikgu nak menguji saya ni. Ha, ingat ke tak soalan? Betul tu, murid-murid kena hati-hati tau Kak Fika. Dia uji cikgu 6 tolak 1 bukan 6 tolak 5. Sekali lagi lah Kak Fika. Okay. Sebab Kak Fika dah pandai dah guna kad gerak baki ni. 6 tolak 1. Jadi kalau nombor 6, macam mana Kak Fika? Jangan gerak 5 kali. Betul. Gerak sekali sahaja. 1. Siapa gerak macam Cikgu Wani tadi? Kita sama-sama salah nanti. Mesti ada murid-murid di rumah. Salah tu Cikgu Wani. Okey. 6 tolak 1. Berapa kali nak gerak ni Kak Fika? 6 tolak 1. 1 je Cikgu. Alah Cikgu nak gerak macam tadi tak boleh ke 5? Kalau 6 tolak 5 boleh. Okey. Betul tu. Kalau 6 tolak 5 boleh. Soalan nak 6 tolak 1. Macam tu kan cikgu? Sekali je kan? Sekali sahaja. Sekali sahaja jawapannya 5. Cikgu nak lagi soalan boleh tak? Lagi 1 ke? Okeylah. Cikgu nak bagi susah sikitlah dengan Kak Fika ni lah. Kan sebab tadi dia dah pandai. 10 tolak 10. Cepat. 10 tolak 10. 10 tolak 10? 1, 2, 3, 4, 5. 10 tolak 10. Cepat. 5, 6, 7, 8, 9. Tak cukuplah cikgu terkeluar kat sini. 10 tolak 10 maknanya? Kosong. Ya, betul. Oh. Ada 10 tolak 10. Jawapannya kosong. Betul lah tu. Tak ada apa-apa. Baguslah Kak Fika ni. Ya, cikgu. Cikgu lagi satu soalan boleh. Tapi sebelum tu kan murid-murid, kalau cikgu Wani, kalau kita gunakan angka yang lagi besar. Lebih daripada lingkungan 1 sampai 10 kan? Ya. Boleh juga. Boleh. Okey, jom kita cuba. Kita cuba. 15 tolak 11. Okey. Letak dulu pada nombor 15. Aha. Okey, Kak Fika dah letak tu tau murid-murid. Okey. Okey. Kira 11 ke belakang Kak Fika. Okey, hati-hati ya kira-kira. Hati tau. Okey. Hati-hati. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Semput Kak Syafika. Banyak ya. Jadi jawapannya 4. 15 tolak 11 jawapannya 4. Baiklah cikgu, seronoknya kita menggunakan kad gerak baki. Sama-sama boleh buat di rumah kan cikgu, senang saja. Sebab Kak Fika, jari kita tak banyak kan. Betul? Kalau nak kata 15 nak kena kira jari kaki, susah tu. Susah. Jadi gunakanlah cara macam ni pun boleh, pembilang pun boleh, lidi pun boleh. Mana yang memudahkan murid untuk mendapat jawapan. Buat banyak-banyak pun tak apa ya. Okey, murid-murid, jom kita berehat sebentar dan kembali selepas ini di slot Preskola Didik TV KPM. Kawan, jom kita belajar. Jom. 12 tolak 4 sama dengan atau apa buat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 1, 2, 3, 4. Mama, teman saya,
Sidik TV KPM. Okey, murid-murid semua, jom masuk ke kelas. Kali ini bagi slot preskolah, kita akan kira. Kira apa ya murid-murid? Kak Syafiqah kat sini ada beberapa biji apple. Tapi sebelum kita mulakan, adakah yang nak biji apple? Kak Fikah, saya Hai, Cikgu Wani. Boleh, Cikgu. Tapi sebelum tu saya nak bagi Kak Fikah soalan dulu, boleh? Oh, soalan? Boleh, Cikgu. Berapa baki apple? Okey. Baiklah, Cikgu. Kak Fikah, saya nak banyaklah apple Kak Fikah tu. Betul. Kan? Jadi, saya nak bagi soalan yang pertama. Murid-murid tentu dekat rumah tu nak tahu soalan yang pertama. Lima tolak. Ini simbol yang kita belajar tadi. Tolak tiga sama dengan. Kalau tolak jumlah akan kurang tau Kak Fikah. Jom Kak Fikah saya nak lima biji apple dulu. Okey, saya ambilkan lima biji untuk biji cikgu. Apple. Dari sini pun bolehlah. Okey. Lagi satu. Tak cukup eh? Okey. Satu, dua, tiga, empat. Lima biji apple. Okey, saya dah ambil lima biji apple. Tapi saya nak bagi kawan saya tiga biji apple. Tiga biji? Tolak seperti yang dia minta. Tolak tiga. Okey, Kak Syafiqah ambil satu. Satu. Dua. Tiga. Tiga. Tadi saya ada lima. Lepas tu saya dah bagi kawan tiga. Sama dengan apa ya? Berapa sama dengan berapa? Cikgu, saya tahu. Berapa baki apple yang tinggal? Yang ni saya ada jawapan dia di sini, cikgu. Berapa tu Kak Fikah? Tinggal dua je, cikgu. Wah, jadi lima tolak tiga sama dengan dua. Ada soalan lagi lah Kak Fikah. Boleh cikgu, boleh. Mungkin mula-mula kat rumah nak tengok lagi soalan seterusnya. Seronoklah menggunakan apple ni. Kak Fikah kan banyak kan buat betul? Apple kan. Jom cikgu. Kak Fikah. Enam tolak lima. Mula-mula kat rumah, jom kita baca. Enam tolak lima sama dengan. Ingat lagi cikgu ajar. Tolak ialah operasi. Tolak jumlah akan jadi kurang. Okey cikgu, bagi operasi ini, Kak Syafiqah baru je dapat 6 biji apple di sini. Jadi 1, 2, 3, 4, 5 dan lagi 1, 6. Okey cikgu nak tolak 5 ya? Tadi cikgu 6, lepas tu cikgu nak bagi Kak Fikah 1, nak bagi dekat kawan cikgu 1, nak bagi anak-anak cikgu nak tolak 5. Okey. Tolak 5. Boleh cikgu. Murid-murid tak sabar nak kira tu. Betul, sama-sama kita kira ya. Satu, dua, tiga. Lagi kan? Empat. Dan yang terakhir, lima. Dah dapat jawapan dah. Betul. Tapi jawapan bukan kat sini kan? Ya. Jawapannya ialah mesti berapa baki yang tinggal. Enam tolak lima sama dengan berapa Kak Fikah? Tinggal satu je biji apple. Ya, murid-murid. Enam tolak lima sama dengan. Murid-murid kena tulis nombor satu. Satu? Nombor satu. Enam tolak lima sama dengan satu. Jangan keliru ya antara tolak dan sama dengan. Jangan ditambah. Sebab operasi tolak jumlah akan kurang. Okey, Kak Fikah. Cikgu. Kalau soalan yang ini. Yang seterusnya, boleh tak Kak Fikah? Empat ya cikgu. Boleh cikgu nak empat biji apple. Banyak lagi ke apple Kak Fikah tu? Banyak lagi cikgu. Masih banyak dan segar sekali. Okey cikgu. Satu. Sedapnya. Dua. Tiga. Empat. Okey, Kak Syafiqah dah dapatkan empat biji apple di sini. Kak Fikah akan letak kat situ. Okey. Tolak dua. Tolak dua? Mungkin Kak Fikah makan satu, Cikgu Wani makan satu. Okey, cikgu. Satu untuk cikgu. Cikgu. Satu untuk Kak Syafiqah. Sedapnya. Berapa baki kita yang tinggal tu Kak Fikah? Dah ada jawapan di sini. Oh. Ini dah cikgu. Tinggal dua. Betul. Satu, dua. Jadi, ayat matematiknya empat. Tolak dua sama dengan. Kak Fikah tahu tak nak tulis macam mana? Kena tulis dua tapi letaknya di sebelah sama dengan. Ingatkan tadi tanda sama dengan adalah untuk kita cari jawapan. Baki. Kalau dalam tolak cari baki. Okey cikgu. Kak Fikah ada lagi ke soalan nak kita cubalah lagi cikgu macam seronok. Lagi ada kita lagi buat latihan lagi bagus. Okey. Okey, soalan yang ni pula murid nak tanya. Tiga tolak dua.
Okey, cikgu. Saya ambil stok apple yang berada di baru atas, sampai cikgu. Baru sampai tu, Kak Fika. Baru sampai ni, cikgu. Merah-merah lagi. Okey, murid-murid semua. Kak Syafiqah dah dapatkan tiga. Satu, dua, tiga. Okey, cikgu nak keluarkan, nak tolak berapa, cikgu? Tiga, tolak dua. Nak tolak berapa ni, ya? Kalau ni, nak tolak yang ni ke nak tolak yang mana dulu ni? Mestilah tolak dua dulu. Betul? Okey, jadi satu untuk cikgu. Okey. Satu untuk Kak Syafiqah. Okay. Tiga tolak dua, murid-murid. Berapa bagi yang tinggal? Mungkin anda sedang melihat di atas meja ini tinggal satu sahaja. Jadi jawapannya apa ya, cikgu? Tiga tolak dua sama dengan... Sama dengan berapa, murid-murid? Nak tulis nombor berapa? Kak Fika tahu? Tahu, cikgu. Okay. Ini dia, nombor satu. Jadi ingat, tiga tolak dua tadi kita kena letak sebelah kiri sama dengan. Ya, sebelah kiri, betul. Mm-hmm. Sebelah sama dengan. Okey, murid-murid kat rumah. Kalau ada pensel dengan buku, jom cuba soalan cikgu seterusnya. Ya, saya tertanya-tanya juga cikgu Wani, kalau contohnya saya beli apple ataupun cikgu beli apple, lepas tu ada orang ambil semua apple cikgu. Apa jawapan dia? Bagi yang tinggal kan? Okey, jom kita cuba soalan tu. Empat. Katakanlah Kak Fika ada empat. Okey, empat biji apple. Empat. Okey, Kak Fika ada empat biji. Tiga, empat. Jauhnya apple saya. Boleh Kak Fika? Boleh, cikgu. Okey, ada empat di sini. Okey, dah ada empat. Kak Fika makan semua. Sebab hari ini Kak Fika lapar. Kak Fika nak makan buah aja. Boleh, cikgu. Sekarang kan dah viral ke sedap buah-buah koktel tu kan? Betul. Sedapnya. Banyak khasiatnya. Orang kata satu biji apple, doktor akan jauh. Saya tak tahulah dalam bahasa Inggeris ni, kita tahulah. Okey, cikgu. Jadi empat, makan semuanya masuk dalam perut Kak Syafiqah. Dah masuk dalam perut Kak Fika. Berapa murid yang tinggal? Mana? Cuba tengok ada tak. Saya rasa kan. Cikgu, yang ini saya dah jumpa. Itu jawapan dia. Murid-murid kena tulis berapa? Empat. Tolak empat Kak Fika dah makan. Ya. Jadi? Sama dengan? Sama dengan? Kosong. Kosong. Jadi kita kena tulis dekat mana tadi? Angka kosong di sebelah sama dengan. Wah, cikgu. Bila menggunakan apple ni lagi mudah nak membayangkan, kan cikgu? Pemilang. Jadi kita ni seronok, Kak Fika. Kita bayangkan yang kita ni berada di kebun. Ya. Kalau banyak lagi kita boleh buat pemilang ni. Kalau kita ada tumbuhan lain pun kita boleh juga. Betul. Seronok kan? Seronok bermain dengan pembilang. Asyik kita kira jari je, lepas jari-jari je. Betul. Apa kata murid-murid dekat rumah, ambil je apa gambar, cuba lukis dan jadikan gambar itu sebagai pembilang. Pembilang. Baiklah. Satu tips yang sangat bagus untuk dipraktikkan. Baiklah cikgu, kita pun dah sampai di penghujung kelas. Boleh tak cikgu nyatakan sedikit rumusan untuk murid-murid kita? Silakan cikgu Wani. Okey murid-murid. Hari ini cikgu sangat betul dengan Kak Fika sebab Kak Fika pun dah berjaya tadi menyelesaikan operasi tolak menggunakan kad tolak baki, kad gerak baki dan Kak Fika juga telah gunakan cara membilang dengan menggunakan pemilang gambar kad dari kad gambar? Kad bergambar apple. Kad gambar apple. Ya. Lepas ni Kak Fika kita boleh gunakan kad strawberry ke kad buah lain ke kan? Boleh. Macam-macam boleh. Jadi kita kena pastikan, kena ingat simbol ini tadi Kak Fika adalah simbol tolak. Operasi tolak. Dan simbol yang dua baris daripada simbol ini ialah operasi, simbol sama dengan. Untuk kita cari baki atau jawab. Jadi untuk murid-murid dekat rumah, guru-guru ataupun sesiapa saja boleh juga mendapatkan bahan dan juga maklumat di pelantar Delima KPM kita. KPM. Baiklah, boleh rujuk yang tertera di skrin sekarang ini. Okeylah murid-murid semua, kita pun telah sampai di penghujung. Jadi pastikan anda membuat ulang kaji anda ya. Terima kasihlah Cikgu Wani kerana mengajar kita pada hari ini matematik awal dan tidak lupa juga terima kasih kepada jurubahasa isyarat kita Cikgu Aida. Baiklah semua, sehingga kita berjumpa lagi ya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye. Thank you.